saya bukan ahli politik, tetapi saya adalah seorang aktivis lama, aktivis anti rasuah, aktivis hak asasi manusia. Dan betul, saya telah pun bawa Najib Razak ke Mahkamah Perancis. Untuk kes apa, saudara? Ingat tak? Ya, betul. Kes kapal selam yang tidak boleh selam. Kes kapal selam yang telah melibatkan kematian warga Mongolia. Apa nama dia? Altantuya. Dan kes ini, seperti kes rasuah yang lain, masih tidak ada siapa yang masuk penjara. Bila pakatan menang pada 9 Mei, siapa yang kita nak masuk ke penjara Sungai Buloh? Siapa? Okey, you kata ya, bukan saya. Okey, beri tepukan kepada saudara-saudara sebab kita akan buat perkara ini bersama-sama sebagai rakyat Malaysia. Betul? Okey. Now, saya hendak tunjuk beberapa slide supaya senang sedikit untuk follow ya. Yang pertama itu adalah ini. 2 hari sebelum parlimen bubar, parlimen dengan cepat-cepat dia telah pun menggubal akta yang baru, iaitu akta anti berita palsu. Semua MP di parlimen yang dari pembangkang telah pun bangkang akta ini. Sebab kita tahu akta ini akan digunakan kepada aktivis-aktivis parti pembangkang, media yang mempersoalkan isu 1MDB dan isu rasuah yang melibatkan Perdana Menteri. Adakah saudara tahu semalam apa yang kita ramal telah pun berlaku? Pengerusi Pakatan Harapan Tun Dr. Mahathir telah pun menjadi di antara mangsa yang pertama bagi akta anti berita palsu ini. Sebab dia telah memberi maklumat bahawa kapal terbang yang dia nak terbang ke Langkawi telah pun disabotaj. Tahu tak berita itu? So sekarang dia ni di siasat di bawah akta ini. Adil ke? Tak. Kenapa tidak adil? Sebab kerajaan menjadi hakim kepada apa yang benar. So kalau kerajaan mencuri wang daripada kita, dia akan kata itu okey. Tetapi yang kita yang soalkan, kita akan dibangsakan. Adakah kita akan takut tentang akta ini? Tak. Adakah kita akan takut tentang akta ini? Tak. Louder please. Tak. No. Tak. We will fight the system. Betul? Yes. Okay, next. Selain daripada itu, kita tahu bahawa pilihan raya GE14 ni adalah pilihan raya yang lain daripada yang lain. Apa yang lain? Ini adalah kali yang pertama di mana Perdana Menteri yang sedang uruskan kerajaan kita, yang sedang tadbir kerajaan tu adalah terlibat dalam berbagai-bagai skandal. Bukan saja kapal selam yang tidak selam, tetapi juga 1MDB, Felda dan sebagainya. Next slide. Talking. Okay, kita tahu dalam indeks antarabangsa negara kita telah pun jatuh 7 spot dalam 1 tahun dan 15 spot dalam tahun yang sebelumnya. Next. Okay. Now, isu 1MDB mungkin kita semua sudah tahu.
Tetapi saya hanya nak tunjuk dua slide, di mana ini adalah property-property yang dibeli di Amerika Syarikat, di London, di Paris dan banyak tempat yang kita tak boleh pergi pun. Kita tak ada wang untuk pergi pun. Dia beli kondominium macam berjuta-juta ringgit, 44 million, 23.8 million US dollar dan sebagainya. Dan tengok ini, Bombardier jet pula 35.4 million. Kita tahu juga Equanimity Yacht, kapal yang besar itu yang telah pun diambil, yang dirampas oleh FBI. Tahu tak? Tahu. Ini semua dia curi, saudara-saudari. Dia curi wang kita. Dia curi wang kita. Public funds have been stolen. Dan apa yang dia buat? Dia perkenalkan GST. Siapa yang kena bayar GST? Okey, angkat tangan siapa yang kena bayar GST? Semua kami. Kami rakyat biasa yang kena bayar GST. Kami yang kena kos hidup yang lebih tinggi. Kalau kami pergi kat luar negara, kami tahu wang kita sudah jatuh lebih 1 US dollar. Next. Ini adalah what we say greed. Mereka ini terlalu greedy. They are so greedy that selain daripada membeli property, membeli kapal yang besar, private jet dan sebagainya, dia telah membeli art. Van Gogh punya art yang berjuta-juta US dollar dengan wang 1 MDB. Adakah ini adil? Tak. Apa? Tak. Tidak. Adakah kita akan membawa orang yang terlibat ke muka keadilan selepas 9 hari bulan Mei? Kita sama-sama boleh buat yang begitu, ya. Bukan saya, bukan YB Tony Puah saja, tetapi semua rakyat Petaling Jaya akan menunjuk kepimpinan kepada semua rakyat Malaysia. Sila beri tepukan kepada saudara-saudari, because we will take them to court, we will take them to justice. Next slide. Okay, ini adalah salah guna kuasa yang tadi saya sebutkan 1 MDB. Tetapi ada juga Felda, masyarakat warga Felda yang miskin, the poor Felda farmers. Itu pun mereka telah pun curi wang mereka. Tabung Haji, MARA, all these are Malay institutions. Tengok berapa banyak wang yang telah lupus, ya. 2 billion, 40 billion, 933 million. Itu semua adalah wang rakyat. Don't ever forget that this government has stolen all this money from the people. Next. Okay. Ramai yang tanya tentang ini. Ini adalah skandal kapal selam yang tidak boleh selam. Masa itu Perdana Menteri adalah Menteri Pertahanan. Dia telah tanda tangan kontrak. Kontrak itu melibatkan dua kapal selam. Nak beli dua kapal selam, tetapi wang rasuah yang terlibat itu lebih daripada 500 juta ringgit yang dibayar kepada orang yang macam ni di tengah-tengah tu, Abdul Razak Baginda, yang menjadi jolo dalam kes yang ini. Ada pula melibatkan warga Mongolia yang mati, masih tidak ada penyelesaian. Tetapi di negara Perancis, walaupun perlahan, ya, kes ini sudah lebih 5 tahun yang kita file, mereka telah pun mendakwa 5 orang dan mereka akan panggil kelima-lima ini ke muka keadilan dalam masa yang akan datang. So we follow these international cases. Kenapa kita membawa kes ini ke negara Perancis? Sebab di Malaysia semua tutup kes. Adakah ingat bila 1 MDB itu berlaku? MACC tutup kes.
Bank negara tutup kes. Ingat? Ya. Ya. Sistem kehakiman pun tidak memberi isu-isu keadilan yang sepatutnya. Sekarang kita tahu ada satu lagi institusi yang akan mencuri pilihan raya daripada kami. Selain daripada mencuri wang, mereka akan mencuri institusi-institusi yang sepatutnya membela hak awam. Now we have the Election Commission, my friends. The Election Commission has been captured by the state. Dan salah guna kuasa SPR adalah banyak kali ini. Daripada persempadanan semula, di mana kami warga Petaling Jaya sekarang menjadi konstituensi yang paling besar, sebab kami yang berani bertanya soalan, kami yang memikir, kami yang membaca. Mereka takut kepada kami, so they put us in a super majority konstituensi yang besar. Tetapi yang di kawasan pedalaman tu, dia agihkan kepada kawasan-kawasan yang kecil. Ini adalah cara yang dia mencuri pilihan raya daripada kita. Adakah kita akan membenarkan perkara yang begini berlaku kepada negara kita? Tidak. No. Are we going to stand up and fight? Yes. Okay, very good. Next. Okay, next. Next slide. Next. Okay. Ini yang last kali daripada saya. Kita tahu Perdana Menteri sendiri telah pun memberitahu kita the last general elections, GE13, dia telah merampas wang 1MDB sebanyak 200 million untuk menang pilihan raya GE13. So sekarang kita sebagai rakyat warga Petaling Jaya nak tanya dia, wang untuk GE14 tu datang dari mana untuk dia menang? Kita kena tanya dia. Kalau kita tengok Barisan Nasional punya all the flags that are hanging around here, kalau kita tengok print di bawah itu adalah daripada syarikat negara China. Tahu tak? Dah baca tak? Ya. Kita tidak tak ada risau apa-apa hal kalau kita ada lebih foreign investment, it's better. Tetapi macam mana satu negara saja boleh kuasai semua infrastructure project di Malaysia seperti ini? Ini adalah pelaburan negeri China dalam satu tahun yang lepas. Kita nak tahu sebenarnya apa yang digadaikan. Adakah negara China juga telah membantu dalam membayar loan of the 1MDB? Semua yang kena bayar daripada China, so mereka boleh masuk dan melabur sebanyak 400 billion in terms of investment. We also want to know whether they are paying for these general elections. We want transparency. Kita mahu ketelusan, kita mahu pilihan raya yang telus, yang adil dan saksama. Dan kita mahu pilihan raya yang akan memberi kita ahli politik yang betul-betul telus. We want politicians that can represent our interests. We want politicians that can actually safeguard our integrity. We want transparency. And we want a Malaysia that can look forward, that can compete in the world, and we want a clean Malaysia this coming 9th of May. Betul tak, saudara? Yeah. Adakah kita meletak harapan kepada semua ahli politik yang bertanding di kawasan ini? Saya ada cukup confidence, ya, keupayaan that they can lead us towards this big change that we are talking about. Now, saya rasa bahawa inilah masa di mana Malaysia memilih, dan kita akan memilih Pakatan Harapan yang telah menunjuk dalam manifesto mereka bahawa mereka akan memelihara hak rakyat dan mereka akan memelihara kepentingan kita. Terima kasih.